Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di Petik Suri Tangkai Berduri, Umai Kesini Persembah Diri. Terus bersama saya Umar Wahid dalam 15 Minit MMTV edisi 5 Jun 2025. Kita ke berita utama. Petroleum Nasional Berhad Petronas menegaskan komitmennya terhadap pelaburan jangka panjang dalam sektor tenaga di Kanada menafikan laporan yang mendakwa syarikat itu akan keluar daripada pasaran tenaga di negara tersebut. Petronas kini mengendalikan projek gas huluan North Motney Joint Venture dan menjadi rakan kongsi utama dalam projek gas asli cecair LNG Canada di Kitimat yang dijangka menghantar kargo pertama tahun ini. Walaupun begitu, Bloomberg melaporkan Petronas sedang mempertimbangkan beberapa pilihan termasuk kemungkinan penjualan syarikat miliknya di Kanada, Progress Energy Resources Corporation dengan nilai dianggarkan antara 6 bilion dolar Amerika hingga 7 bilion dolar Amerika. Petronas membeli Progress Energy pada 2012 dengan harga 5.3 bilion dolar Amerika dan memegang 25% saham dalam projek LNG Canada. Syarikat itu menegaskan ia komited menyediakan gas asli cecair rendah karbon untuk pasaran tenaga global dalam jangka panjang. Bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menjelaskan bahawa beliau kini sedang menjalani kehidupannya dengan baik di luar kancah politik sekaligus menepis desas-desus mengenai penyertaannya ke dalam Kabinet. Khairi berkata beliau kini lebih senang dengan perjalanan kariernya yang lebih teratur iaitu sebagai penyampai radio dan host podcast. Sumbuan itu Khairi yang mesra disapa dengan KJ itu kekal memilih untuk tidak menjawab persoalan mengenai penyertaannya ke dalam jemaah menteri yang dipimpin Perdana Menteri Datuk Seri Anak Ibrahim ketika ini. Sebelum ini timbul khabar angin menyatakan bahawa KJ yang juga bekas ketua pemuda UMNO itu akan menyertai kabinet selepas pengunduran Menteri Ekonomi Datuk Seri Rafizi Ramli dan Menteri Sumber asli dan kelestarian alam Nik Nazmini Ahmad pada minggu lepas. Bekas ahli Parlimen Rembau itu dijangka akan dilantik sebagai ahli Dewan Negara dan seterusnya mengisi portfolio Menteri Peladangan dan Komoditi yang ditinggalkan oleh Datuk Seri Johari Gani yang turut dijangka akan mengetuai Kementerian Ekonomi. Selain daripada itu, KJ turut dikabarkan akan menyertai UMNO semula selepas lebih dua tahun dipecat daripada parti. Ketua Siasatan membabitkan penganjuran program berkaitan lesbian, gay, bisexual dan transgender LGBT kini sedang dilengkapkan oleh pihak polis. Ketua Polis Negara Tan Sri Razakuddin Hussein berkata ia susulan keterangan dua individu daripada Parti Sosialis Malaysia PSM yang selesai diambil keterangan pada pukul 4.30 petang semalam. Beliau berkata sebanyak 38 soalan diajukan kepada kedua-duanya, namun mereka memilih untuk menjawab di mahkamah. Berdasarkan kenyataan dikeluarkan PSM bertarikh 31 Mei lalu, program ditangguhkan bagi menjaga keselamatan dan kesejahteraan peserta. Dalam hari itu, sebanyak 188 laporan polis diterima di seluruh negara berhubung perkara itu. Sebanyak 121 buah sekolah padat di tujuh negeri dikenal pasti Kementerian Pendidikan KPM untuk pembinaan bilik darjah tambahan baru bagi aliran perdana dan program pendidikan khas integrasi PPKI. KPM dalam kenyataan memaklumkan pada masa sama pihaknya juga akan menyediakan kemudahan infrastruktur serta kelengkapan seperti peralatan pengajaran dan perabot kepada sekolah terlibat. Katanya kos keseluruhan projek adalah berjumlah RM88 juta. ringgit. Sekolah-sekolah terlibat mengikut negeri adalah di Selangor 103, Perak 8, Pahang 4, Negeri 93 dan masing-masing satu di Terengganu, Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. KPM berkata pihaknya sentiasa berusaha menangani isu sekolah padat di seluruh negara dan menyediakan akses pendidikan yang kondusif untuk semua murid, guru dan warga sekolah. Ini termasuk menerusi pembinaan bilik darjah tambahan baru menggunakan kaedah Industrial Building System IBS dan kemudahan-kemudahan lain sebagai penyelesaian jangka pendek dan efektif di sekolah berkepadatan tinggi buat semua peminat umur di Malaysia. Inilah momen yang anda nanti nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia Ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konsert Symphony of Ungu. Konsert ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh J.P. Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya padaku dan andai ku tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.ticketcu.com.my. berita kembali lagi. Seramai 8 penuntut Universiti Malaysia Terengganu UMT mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistrik Kuala Terengganu hari ini atas pertuduhan menyebabkan seorang pelajar institusi pengajian tinggi awam IPTA itu cedera parah tahun lalu. Tertuduh yang berusia antara 21 tahun hingga 23 tahun didakwa bersama dengan sengaja menyebabkan cedera parah ke atas mangsa yang berusia 21 tahun di sebuah kolej di UMT Kuala Nerus Terengganu pada 15 Disember tahun lalu. Bagi kesalahan itu, mereka didakwa mengikut Seksyen 325 Kanun Kesiasaan dan dibaca bersama Seksyen 34 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 7 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 6 Julai ini sebagai tarikh sebutan semula kes dan membenarkan kesemua tertuduh diikat jamin RM5,000 setiap seorang dengan seorang penjamin. Mereka juga dikenakan syarat tambahan agar tidak mengganggu mana-mana saksi pendawaan sehingga kes selesai. Terdahulu, seramai 12 pelajar di sebuah IPTA di negeri itu dilaporkan di Tan Polis bagi membantu siasatan kes seorang pelajar di Belasah di Kolej Kediaman Universiti tersebut pada pertengahan Disember tahun lalu. Mangsa yang juga pelajar di IPTA itu dilaporkan cedera dengan kesan lebam akibat dipukul dengan objek tumpul di bahagian lengan kiri dan kanan, pinggang sebelah kanan, dada, perut dan kaki kanan. Nama penyanyi dan pelakon terkenal Naim Daniel telah disebut-sebut sebagai artis yang dikatakan terlibat dengan kes amang seksual baru-baru ini. Perkara itu mencetuskan selepas Perkara itu tercetus selepas baru-baru ini penyanyi dan pengaruh Caprice menerusi media sosialnya mendedahkan polis menahan seorang penyanyi dan pelakon popular yang didakwa melakukan amang seksual ke atas seorang remaja bawah umur. Meskipun masih sama-sama, terdapat pengguna media sosial yang menuduh artis menikat naik itu susulan pendedahan tersebut. Dalam pada itu, Naim tidak memberikan sebarang respon kepada utusan Malaysia apabila diminta mengulas mengenai hal tersebut. Dalam perkara sama, kertas siasatan kes amang seksual membabitkan penyanyi dan pelakon terkenal terhadap seorang remaja berusia 17 tahun akan diserah ke timbalan pendawa raya hari ini. Berita dunia Seramai 1.5 juta jemaah haji membanjiri kota Suci Mekah bagi menunaikan ibadah itu yang bermula semalam. Dalam suhu yang dijangka meningkat kepada lebih 40 darjah Celsius, sebaik sahaja selesai melakukan tawaf iaitu berjalan tujuh kali mengelilingi Kaabah, jemaah haji menuju ke Mina dan berwukuf di Padang Arafah. Pada tahun lalu, seramai 1.8 juta umat Islam dari seluruh dunia mengejarkan haji di Mekah dengan 1,301 orang meninggal dunia ketika suhu mencecah 51.8 darjah Celsius. Menteri Haji Arab Saudi Taufik Arabiah berkata, pihak berkuasa menggerakkan lebih 40 agensi kerajaan dan 250,000 kaki tangan untuk menangani penyakit berkaitan haba. Malah kawasan teduhan diperbesarkan sebanyak 50 meter persegi, ribuan doktor tambahan bersiap sedia untuk bertugas dan lebih 400 unit alat penyejuk disediakan. Sistem penyejukan terbesar di dunia dengan kapasiti keseluruhan 155 ribu tan terus diaktifkan di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi tahun ini bagi mengekalkan suhu di antara 22 hingga 24 darjah Celsius. Sebuah keluarga di Chantaburi, Thailand mengadakan majlis pengubian bertemakan disko bagi menghormati hasrat terakhir mendiang saudara lelaki mereka. Menuruti satu rakaman video yang dikongsikan media sosial menunjukkan majlis pengubian itu disambut meriah dengan kehadiran para tetamu dan sanak saudara. Menurut waris, mendiang merupakan seorang penyanyi parti yang sering membuat persembahan di majlis keraian dan perayaan. Malah sebelum meninggal dunia, dia sempat memberikan pesanan terakhir buat ahli keluarga iaitu mereka dilarang bersedih tidak memakai pakaian berwarna hitam dan melarang memutarkan lagu sedih. Hanya muzik yang menggembirakan sahaja dibenarkan dan tetamu dikalakkan untuk menari dan meraihkan mendiam. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi, tiga kapal milik tentera Laut Diraja Malaysia TLDM KD Laksamana Tun Abdul Jamil, KD Laksamana Tan Pusmah dan KD Pendeka dilucutkan tauliah secara rasmi dalam istiadat ketenteraan di Tambatan Pangkalan Lumut hari ini. Majlis turut dihadiri pegawai pemerintah, kru semasa dan bekas kru kapal terbabit bagi magai jasa kapal-kapal yang telah berkhidmat antara 26 hingga 46 tahun yang sudah berlayar melebihi 1.6 juta batu nautika. Panglima TLDM Laksamana Tan Sri Zuhalmi Itnain menjelaskan ketiga-tiga kapal itu banyak menyumbang dalam op, dalam operasi penting seperti Ops Kekal Warisan dan Sea Exercise Thailand Malaysia sepanjang tempoh perkhidmatan. Beliau menegaskan ini bukan penamat sebaliknya langkah permulaan memperkukuh armada melalui aset baru seperti kapal tempur pesisir SCS dan kapal misi laut dalam kumpulan kedua fasa 2 LMSB2 agar TLDM kekal berkemampuan dan dihormati. Jangkaan kadar dividen kumpulan wang simpanan pekerja KWSP perlu dilakukan secara realistik dengan mengambil kira landscape ekonomi global yang semakin mencabar. Ketua Ekonomi dan Analisis Pasaran dan Kewangan Sosial Bank Muamalat Malaysia Berhad, Dr. Muhammad Afzai Nizam Abdul Rashid berkata, komitmen pencarum untuk terus mencarum dan mengekalkan simpanan amat penting bagi memastikan mereka dapat meraih manfaat jangka panjang termasuk kesan peganda yang mampu meningkatkan nilai simpanan persaraan. Kemarin, KWSP WSP mencatatkan pendapatan pelaburan sebanyak 18.31 bilion ringgit untuk suku pertama berakhir 31 Mac 2025 turun 13% berbanding 20.99 bilion ringgit yang dicatatkan untuk suku sama tahun lalu. Jumlah pendapatan pelaburan ini termasuk keuntungan mark-to-market sekuriti sebanyak 1.02 bilion ringgit yang belum direalisasikan kebanyakannya disebabkan oleh turun naik kadar pertukaran asing. Menurutnya, pendedahan dalam pasaran ekuiti terdiri daripada pelbagai industri serta bersifat global. Berita Sukan Skuad Harimau Malaya kini lengkap dengan empat pemain warisan baru iaitu Imanol Machuka, John Irazabal, Joao Figueredo dan Rodrigo Holgado menjelang aksi berdepan Vietnam selasa ini. Keempat-empat pemain ini telah beberapa hari menjalani latihan bersama pasukan dan menunjukkan prestasi membanggakan bagi memperkukuh skuad negara. Selain itu, Im Imanul Machuka menganggap peluang menyarung jersi Harimau Malaya satu perhormatan dan berjanji akan memberikan segalanya untuk pasukan. Sementara itu, Rodrigo Holgado pula menyatakan dia jatuh cinta dengan Malaysia dan bersedia berjuang habis-habisan untuk negara. Oleh itu, dengan kemasukan mereka, lengkaplah tujuh pemain warisan yang dijanjikan. Tunggu Mahkota Johor sekaligus memberi harapan tinggi kepada peminat bola sepak tempatan untuk melihat prestasi cemerlang skuad Harimau Malaya selepas ini. Pemain sayap England, Jadon Sancho akan pulang ke pangkuan Old Trafford selepas Chelsea memilih untuk membayar bayaran penalti 5 juta pound bersamaan 28.69 juta ringgit kepada Manchester United bagi membatalkan perpindahan tetapnya ke Stamford Bridge. Sancho yang dipinjamkan ke Chelsea musim lalu dijangka kekal bersama The Blues dengan bayaran perpindahan 25 juta pound bernilai 143.45 juta ringgit. Namun rundingan berkenaan tergantung tanpa persetujuan susulan syarat peribadi kontrak sekaligus menyebabkan urusan terhenti. Sancho bakal kembali menyertai United dengan kontrak asalnya masih berjalan sehingga akhir musim depan manakala tempoh pinjamannya bersama Chelsea akan tamat hujung bulan ini. Difahamkan perjanjian pinjaman Sancho tidak melibatkan sebarang bayaran awal namun disertakan dengan klausa keluar yang membenarkan Chelsea menarik diri daripada pembelian kekal dengan membayar pampasan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 6 Jun 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenary KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.tiket2u.com.my. Sekian saja daripada saya, Umar Wahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.